Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Jadi untuk video kali ini saya akan buat video unboxing. So, saya akan unboxing mic condenser microphone BM800 BM800. Ni mic ni saya beli dekat Shopee sahaja. Saya beli mic BM800 ni dekat kedai OKWIS brand mic. OKWIS brand mic. So harga dia sekali shipping, sebab dia tak ada free shipping, lepas tu saya beli tu. Harga dia RM24.90. Harga sebenarnya RM25, tapi saya dapat macam diskaun free RM5. So jadi RM20 tambah shipping RM4.90. So total RM24.90. Ni saya beli yang mic only, yang tak ada stand apa semua tu, just mic sahaja dengan dia punya macam dia punya tempat orang panggil yang macam span tu adalah cuma macam stand mikrofon semua tu ada. So kita akan buka mic ni. So let's open this. Dia dekat Malaysia je mic ni, dia punya apa shipping dia from Malaysia. So ni mic yang saya beli tu Professional Microphone Series BM800 BM800 Studio Microphone, Voice in Everywhere. So ke depan kotak dia macam ni, so belakang dia macam sama je, depan belakang pun. So let's open. Bismillahirrahmanirrahim. So so ni dalam dia macam ni. Ni dia punya warranty card. Warranty card dia macam ni. Ada apa special tu. So dalam dia ada alat-alat tu. Dia ada yang macam apa ni, saya tak ingat nama dia. Sponge untuk letakkan mikrofon ni lah kan. And then ada shock mount. Apa panggil shock mount? Ni untuk kita letak mikrofon kat tengah-tengah ni bila kita pasang stand. And then ada kabel 3.5mm. Ni sambung ni. And then this the microphone. Dia tak ada jenama microphone. So ya, kita buka cara. Cantik tu. Warna gold. Dia ada warna gold dengan black. Tapi saya ambil warna gold sebab before this saya dah pernah ada microphone macam ni, warna black. So saya ambil warna gold. Ni black gold, yang sebelum ni black saja. Saya pun dah pernah buat video unboxing microphone condenser ni juga tahun 2020. Korang scroll dekat bawah-bawah adalah. Tapi yang video unboxing condenser microphone tu, yang first tu, yang waktu 2020 tu, yang memang full set saya beli, yang ada sekali stand semua tu. Tapi yang ni saya beli mic saja sebab saya dah ada stand semua tu kan. So buat apa nak beli lagi. So kita akan try pasang ni. So dia ada lubang kat tengah ni. Ini pasang je lah, bagi kedudukan dia sama. Dia akan boleh macam ni. Pastikan dia betul-betul kedudukan dia. Kalau macam nak sambung punya ni, nak sambung dia punya yang kabel ni, kena ada audio splitter. So korang belilah audio splitter ni dekat Shopee pun ada jual, murah-murah, tak sampai RM10 pun. Korang ambil yang jenis ada satu mic, satu earphone macam ni. Sebab dia ada jenis yang macam dua-dua microphone, dua-dua earphone macam tu lah. So korang kena betul-betul pilih yang macam ni. And then korang cucuk yang ni dekat bahagian microphone. Macam tu. And then kita nak try guna dekat handphone. And then cucuk dekat tempat earphone tu. Kita try lah Dia tak tahu mana satu depan, mana satu belakang. So ni saya try dah. Saya dah record dekat handphone saya yang ni. Tapi tak tahulah jadi ke tidak. Saya tak tahulah jadi ke tak. Sebab saya tak tahu mana satu depan, mana satu belakang. Mungkin ni depan, mungkin ni belakang, ataupun mungkin ni depan ni ataupun ni belakang. Saya pun tak tahu. So korang try dengar dia punya audio macam mana. So kita akan try lagi sekali. Saya pun tak sure yang saya cakap tadi tu from audio handphone ke ataupun audio mikrofon ni. So kita try je lah Kita nak tengok mana satu audio mikrofon ni ke audio handphone. Saya pun tak sure. Hello, test 1 2 3 1 2 3. Hello, test 1 2 3. Korang try tengah. Sebab saya nak try. Sebab handphone saya dia macam dekat sangat dengan saya. So saya macam rasa mungkin ni audio handphone kot.
So saya nak try ni kalau dekat-dekat, betul-betul dekat. Macam ni bahagian yang satu. So saya nak try lah. Tapi kalau jauh macam ni still dengar ke tak? Kalau tak dengar tu maknanya ni from audio dia from microphone lah. So kita try tengok ni okey tak? Korang try tadi perbezaan dia. Macam mana, okey tak? Dia punya sound. Dia punya audio. Sound ke audio? Sama je lah. Okay guys, so yang tadi korang dengar tu audio daripada mic BM800 ni. So saya dah try tadi. Dia punya audio not bad, okey lah kan, padan dengan harga. Tapi kalau korang nak connect dekat phone, korang kena pakai audio splitter ni. So korang kena beli dekat Shopee. Sebab kalau tak pakai tak tahu boleh sambung ke tidak. Kalau korang nak macam tak nak bagi angin, bunyi angin sangat, korang boleh pasang apa orang panggil ni, yang cover ni yang macam span. So dia akan jadi macam ni kalau korang pasang. Macam bagi pakai baju dia macam tu lah. Macam tu. Dan ni korang pasang, macam saya pasang, saya akan cabut wire ni dulu and then masukkan yang ni dekat tengah, baru pasang wire dia balik. Macam tu lah. Yang ni kalau korang nak pasang ni, korang kena beli stand yang jenis yang panjang tu, ataupun yang jenis yang kena dekat meja ataupun something tu macam lah. Korang just search je dekat Shopee microphone stand, nanti dia akan keluar. Saya nak try buat macam guna sound card pula. Tadi kan buat guna handphone saja, ni guna sound card. So saya ada sound card V8 punya V8. Saya dah beli 2 bulan lepas, bukan baru beli, tapi baru lalu juga kan. So ni kalau korang buka dalam dia dan macam ni. Ni saya dah guna, so dia memang selia kat dalam ni. So kalau korang akan dapat 3 wire, korang akan dapat main macam ni. Ni untuk charge V8 sound card ni, sebab dia kena charge. Kalau korang tak charge, nanti dia bateri dia habis. Lepas tu dia bagi 2 kabel macam ni, sama jenis. So kita buat keluar dulu sound card ni. So kita akan guna sound card ni, and then korang ambil satu kabel yang jenis, korang ambil wire yang ni, satu tajam, satu yang jenis macam ni. Sebelum tu korang kena on dulu. Dia akan jadi naik warna biru macam ni. Tu perasan tak? Dia akan jadi biru macam tu. Korang cucuk yang ni, bahagian yang ni dekat live 1. Korang ambil earphone, tak kisahlah earphone apa pun, asalkan jenis macam wire ni. Saya tak tahu kalau wireless boleh guna ke tak, earphone wireless. So and then korang cucuk yang dekat bahagian earphone speaker, wire mic ini korang cucuk dekat condenser microphone. Korang kena cabut dulu audio splitter sebab dia tak payah guna audio splitter. So korang cucuk wire microphone ni dekat condenser microphone. And then selalu untuk music saya akan bluetooth from handphone saja. Korang ambil handphone korang lagi satu. So korang on bluetooth dekat handphone korang. Lepas korang dah on, korang cari nama V8. So korang connect je V8. Lepas korang dah connect, korang buka lah YouTube ke. So ni saya dah buka dah. Music tu korang akan dengar from earphone yang korang cucuk dekat sound card. Sekejap kita try. Hello. So korang akan dengar suara korang dekat headset ni juga. Macam sambil korang dengar lagu, korang akan dengar suara korang juga macam tu. Saya tak boleh nak tunjuk sebab handphone saya yang saya record sekarang ni, dia kena macam iPhone kan, dia kena guna apa orang panggil adapter. Saya tak ada adapter, so saya tak boleh nak connect dekat handphone yang saya tengah record sekarang. Korang kena beli yang ori, jangan beli yang kopi ori punya. Kena beli yang harga yang RM50 macam tu Kalau yang harga original, dia punya kualiti mic ni okey lah. Harga dia pun RM25. Saya ingatkan macam kualiti dia macam low quality lah sebab murah kan. Sebenarnya saya nak beli yang macam mahal sikit, tapi macam tak payahlah, kita beli yang murah. Not bad lah, walaupun RM25. Macam di M800 ni memang korang kena dekatkan mic ni dekat mulut korang, baru dia dengar jelas. Kalau korang letak jauh, memang dia takkan dengar. Saya rasa setakat ni je kot video unboxing condenser microphone ni. Saya tak tahulah apa yang saya explain dekat korang tadi tu korang faham ke tidak. Tapi kalau korang tak faham, korang boleh search dekat YouTube macam mana cara nak guna BM800 ni dengan sound card V8 ni. Nanti dia akan tunjuk lebih detail. By the way, mic ni dia ada banyak set. Dia ada yang mic only, lepas tu dia ada yang jenis macam sekali stand semua tu. And then dia ada macam kedai ni, dia ada warna pink. Warna pink. Dia ada warna pink dengan gold. Saya ambil gold lah sebab macam pink tak berapa minat sangat. Kedai yang saya beli ni antara kedai yang termurah. So nanti link mic
condenser ni saya akan letak dekat description box. Macam biasa, kalau korang suka video ni, jangan lupa buat di like this video dan subscribe YouTube channel saya, Alicia Zulaika. So yeah, see you guys on my next video. Bye.